Adik Aida Jebat, Fina dah bernikah dengan jurulatih, Dato' Zainal Abidin Hassan. Adakah jurulatih berpengalaman yang dikatakan berkahwin dengan adik selebriti adalah Dato' Zainal Abidin Hassan? Ketika ini, nama adik kepada penyanyi dan pelakon Aida Jebat iaitu Fina dan bekas pengendali penang FC dan Melaka United, Dato' Zainal Abidin Hassan menjadi perbualan hangat di media sosial selepas mereka didakwa sudah melangsungkan pernikahan. Nama mereka dipetik selepas laporan berita seorang bekas jurulatih Liga Super berusia lingkungan 60-an membuktikan beliau masih lagi laku apabila berkahwin kali kedua dengan wanita berusia 29 tahun yang merupakan adik selebriti terkenal. Menerusi laporan Harian Metro, sumber berkata, pasangan terbabit berkahwin baru-baru ini, namun hanya diketahui individu dan ahli keluarga terdekat saja. Walaupun tiada pengesahan atau pengakuan daripada kedua-dua pihak, netizen dan beberapa portal sukan serta hiburan memberi bayangan individu yang dimaksudkan adalah Zainal Abidin dan Fina yang pernah menyertai sebuah rancangan reality television swasta. Bagi mencari bukti perkahwinan yang dikatakan berlangsung baru-baru ini, netizen telah membuat kerja rumah apabila menyelongkar profil kedua-dua individu terbabit. Namun, tinjauan di Instagram, IG, milik Fina, mendapati dia tidak memuat naik sebarang gambar atau kenyataan yang boleh mengaitkannya dengan perkahwinan bersama Zainal Abidin. Mengikut rekod, jurulatih berkenaan berkahwin kali pertama pada 1980-an dan dikurniakan 3 anak. Zainal Abidin cukup terkenal sebagai penyerang skuad kebangsaan era 1980-an dan 90-an yang membantu Malaysia meraih pelbagai kejayaan.